Ini pula kabar gembira buat pengusaha industri kecil dan sederhana PKS. Perdana Menteri mengumumkan pakej transit mulai Mac tahun depan yang dilaksanakan anak syarikat Prasarana, Prasarana Integrated Development Sdn Bhd Prime. Peniaga PKS dibenarkan berniaga di sekitar 8 stesen LRT laluan Kelana Jaya dengan penyediaan 20 lot perniagaan yang ditawarkan secara secabutan lot. Ia melibatkan stesen laluan Kelana Jaya iaitu stesen Subang Alam, Alam Sutera, Putra Haid, Taman Perindustrian Puchong, Awan Besar, IOI Puchong Jaya, Plaza Rakyat dan SS18. Pemohon yang berjaya akan menikmati struktur sewaan istimewa selama setahun termasuk pengecualian sewa 3 bulan yang akan dimaklumkan tidak lama lagi.